Bismillahirrahmanirrahim. Saya sekarang sedang bergerak menuju ke perkampungan orang asli di Hulu Langat sana. Alhamdulillah, kita dalam Islam ni tiada beza. Kaya miskin, cantik lawa, hitam putih. Yang penting ialah takwa kepada Allah Subhanahu Taala. Orang asli ke, orang Melayu ke, orang Cina ke, sama saja. Taraf kita. Yang penting takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling baik antara kamu ialah yang paling takwa, rapat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada satu cerita zaman Nabi dulu. Nabi duduk bersama seorang sahabat, sembang-sembang, borak-borak. Tiba-tiba lalu seorang negro, Muslim negro, dan dikatakan orang itu ialah Bilal bin Rabah. Maka sahabat tadi sebut, ya Ibn Sauda, wahai budak hitam. Jadi bila begitu, sedihlah Bilal bin Rabah disebut sebagai hitam. Maka Nabi pun tegur sahabat tadi yang menghina tadi. Nabi sebut, la fadla la Arab ala al-ajam illa bitaqwa. Tiada beza Arab bukan Arab, melainkan takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So kita kena berbaik sangka kepada semua bangsa. Mereka ni adalah potensi kita untuk kita dakwah, ajak kepada agama. Kalau kita suka menghina, mencerca, memperlekeh mereka, mereka makin jauh daripada kita, daripada agama Allah Subhanahu Wa Taala. So be positif, yakin boleh, dakwah orang sini, teruskan perjuangan. Terima kasih. Assalamualaikum.